Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Lijrah 21 Mac bersama saya Fazira Mustafa dan jurubahasa isyarat Muhammad Amshar Zamani. Tajuk utama malam ini. Bayi IVF maut dalam serangan Zionis. Juga tabung haji agih keuntungan 3.25% tertinggi dalam tujuh tahun. Satu-satunya zuriat berkat penantian selama lima tahun pergi buat selama-lamanya. Akibat serangan kejam Zionis, tidak dapat digambarkan perasaan dilalui pasangan suami isteri di Khan Yunis apabila melihat mayat anak tunggal mereka yang baru berusia 2 tahun, Omar, terkulai layu. Lebih menyedihkan, Omar adalah zuriat yang amat dinantikan selepas ikhtiar menerusi persenyawaan in vitro IVF berhasil. Harapan dan impian Kasim bersama isterinya yang ingin melihat Omar sihat membesar hancur berkecai sekelip mata. Wallah mana baju orang tak kira terbeli akhir Allah zirah. Alhamdulillah, alhamdulillah Allah apa. Wallah nasabul hukm, alhamdulillah Allah. Jelas terpancar kesedihan dan kepedihan pada wajah dan tangisan Um Omar yang meratap pemergian anak tunggalnya. Ya Habibi, ya Bini, ya Habibi. Mana Ibn Rah? Mana Ibn Rah? Allah ya Rahmanullah. Mana Atulih ya? Alhamdulillah. Atulih ya amanah. Atas syinu. Atas amanah syinu. Aruh biandil Lebih menyedihkan, dia berkata, mana mungkin dia mampu untuk memiliki zuriat lagi dengan kudratnya yang semakin lemah dan tidak terdaya. Apa salah kami? Kami sudah penat. Itu rayuan dan tangisan rakyat Palestin yang sudah tidak sanggup dibedil berkali-kali oleh rejim Israel. Salah seorang penduduk ala Abu Nasir berkata, serangan di Beit Lahia semalam merupakan serangan kedua yang mengorbankan keluarganya selain meragut 17 nyawa. Tidak bersalah. Serangan udara rejim Tel Aviv yang menyasarkan bangunan milik keluarga Abu Nasir telah hancur sehancurnya dan setakat berita ini ditulis lima masih tertimbus di bawah runtuhan. Abu Nasir 17 18 Meskipun mereka reda dan nekan untuk mempertahankan tanah mereka. Namun hidup mereka sentiasa diselubungi ketakutan dan trauma. Ikhna zainb nakul yom ni ibgah hisar, ibgah mat, ibgah wajah, ibgah asa. Anjat dirhamuna. Ikhna tegibna. Eh, isz zainb al-zahai, isz zainb uladna kul yom ni terhapus min makel la makel, dar dar. Maisa merayu kepada dunia agar berusaha menghentikan penderitaan mereka yang sudah tidak tertanggung. Sementara itu, tabung kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF mengesahkan sekurang-kurangnya 200 kanak-kanak telah terbunuh sejak Israel menyambung semua genosidnya minggu ini. Angka itu terus meningkat setiap jam dan setiap minit dengan peningkatan serangan Israel sama ada dari darat dan udara. Sementara itu, menurut Pesuruh Jaya Agong Agensi Bantuan dan Kerja Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk Pelarian Palestin UNRWA, Philip Lazzarini Lima lagi kaki tangan UNRWA telah disahkan terbunuh di Gaza menjadikan jumlah kematian meningkat kepada 284 orang terdiri daripada guru, doktor dan jururawat. Jenisat di Gaza diburukkan lagi dengan sekatan bantuan dan juga kemasukan barang komersial ke Gaza sejak 2 Mac lepas. Sementara itu, Badan Bukan Kerajaan NGO, Wadah Pencedasan Umat atau Wadah menyifatkan tiada istilah berdiam diri lagi dalam menghadapi siri kekejaman Zionis Israel di Gaza. Menurut Wadah, sekarang adalah masa untuk bertindak selepas Gaza kembali ke dalam kancah pergolakan selepas dua bulan genjatan senjata berkuat kuasa 19 Januari lalu. Jelas setiausaha agungnya Azizuddin Ahmad, situasi itu memburukkan lagi krisis kemanusiaan yang sudah sememangnya kritikal. Ledakan semula konflik telah menyebabkan kemusnahan besar di seluruh Gaza dengan infrastruktur penting, kediaman dan tempat perlindungan menjadi sasaran serangan. Lebih menyedihkan, hospital-hospital berada di ambang lumpuh. Kekurangan bekalan perubatan yang mendesak, bahkan sekatan yang dikenakan telah menyukarkan akses kepada makanan, air bersih dan bekalan elektrik mendorong penduduk Gaza menuju ambang bencana kemanusiaan. Wadah dalam masa yang sama menyokong sepenuhnya pendirian tegas dan konsisten Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam mempertahankan hak rakyat Palestin serta mengutuk tindakan zalim rejim Israel di peringkat antarabangsa, menyorakan pendirian Malaysia di Forum Global, menggerakkan tekanan diplomatik serta mengukuhkan sokongan antarabangsa terhadap Palestin, mencerminkan komitmen teguh Malaysia terhadap keadilan, maruah kemanusiaan dan keamanan sejagat. Lembaga Tabung Haji TH mengumumkan agihan keuntungan pada kadar 3.25% tertinggi dalam tempoh tujuh tahun. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar berkata, agihan dengan jumlah keseluruhan sebanyak 2.92 bilion ringgit itu telah mengambil kira zakat 2.5775% yang dilunaskan bagi pihak pendeposit. Agihan keuntungan 2024 ini melibatkan jumlah agihan sebanyak 2.92 bilion ringgit dan akan memberi manfaat kepada lebih 9.54 juta pendeposit Tabung Haji. Jumlah agihan yang meningkat berbanding tahun-tahun sebelumnya ini adalah kadar tertinggi yang dicatatkan dalam tempoh 7 tahun sejak tahun 2018. Alhamdulillah. Beliau berkata demikian dalam sidang media pengumuman agihan keuntungan Lembaga Tabung Haji 2014 di Ibu Negara hari ini. Turut hadir pengarah urusan kumpulan dan ketua pegawai eksekutif TH Datuk Said Hamadah Said Othman, pengurusi lembaga TH Tan Sri Abdul Rashid Hussein dan pengarah eksekutif kewangan kumpulan TH Mustaqim Muhammad. Jelas Datuk Dr. Muhammad Naim TH terus melaksanakan tanggungjawab melunaskan zakat sebanyak 99.35 juta ringgit kepada semua majlis-majlis agama Islam negeri-negeri bagi pihak pendeposit dan jumlah terkumpul zakat setakat ini adalah 1.47 bilion ringgit. Untuk rekod bagi tahun kewangan 2020 hingga 2023, agihan keuntungan TH adalah pada kadar 3.10%, manakala 2019 dan 2018 masing-masing pada kadar 3.05 dan 1.25%. Sementara itu, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dr. Zulkifli Hassan berkata pengagihan keuntungan 3.25% dan tertinggi dalam tempoh tujuh tahun itu mampu mengembalikan kepercayaan pendeposit TH. Satu transformasi telah pun berlaku dan ia dibuktikan dengan kenaikan dividen dan Alhamdulillah juga kalau kita tengok prestasi-prestasi tabung haji juga telah diiktiraf sebagai pengurus haji yang terbaik di dunia anugerah Labaitun pada tahun lepas. Jadi kita rasa bahawa kepada semua kita perlu yakin dengan institusi ini dan setelah berlakunya plan strategik dan perubahan yang dilakukan kita nampak tabu haji semakin semakin bagus semakin baiklah. THS katanya mempunyai pelan strategik tersendiri dan agihan keuntungan bernilai 2.92 bilion ringgit berbanding 2.72 bilion ringgit pada tahun sebelumnya adalah bukti kecemerlangan THS. Dr Zulkifli berkata demikian selepas hadir majlis penyerahan sumbangan Ramadan box di Politeknik Sultan Azlan Shah di Behrang hari ini. Seramai 200 individu menerima manfaat daripada sumbangan itu termasuklah pengawal keselamatan, pekerja pembersihan, pemandu dan pembantu operasi serta warga Felda Sungai Berang. Sementara itu, penerbangan pertama jemaah haji Malaysia bagi musim 1446 Hijrah dijadualkan pada 29 April depan manakala kumpulan terakhir jemaah haji ke tanah suci pula adalah pada 30 Mei. Itu penerbangan balik eh, Pada fasa kedua, penerbangan balik KT pertama adalah pada 14 Jun 2025 Sama ada 18 Jun Dan penerbangan akhir KT terakhir adalah pada 10 Julai 2025 insyaAllah tambah beliau urusan visa haji akan mula diproses pada bulan Syawal setakat 19 Mac sebanyak 93% daripada keseluruhan kuota haji Malaysia pada musim ini sudah dipenuhi selepas bakal jemaah lulus pemeriksaan kesihatan Mesyuarat Jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI kali ke-125 memutuskan bahawa kesemua 12 buku yang dikenakan perintah larangan Kementerian Dalam Negeri perlu diharamkan. Pengerusi Jawatan Kuasa Muzakarah MKI, Datuk Noh Gadot berkata, kesemua buku itu mengandungi ajaran dan fahaman yang bertentangan dengan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah Al-Asyairah Al-Maturidiyah Syariah dan akhlak Islam yang boleh mengelirukan masyarakat Islam. Beliau turut mengingatkan semua umat Islam agar tidak memiliki, menyimpan, menyetak, menjual termasuk mengedarkan apa-apa terbitan berkenaan isi kandungan buku-buku tersebut. Ketetapan itu dipersetujui semasa mesyuarat jawatan kuasa muzakarah MKI yang bersidang pada 24 hingga 26 September tahun lepas bagi membincangkan mengenai keputusan mesyuarat jawatan kuasa penasihat media berunsur Islam JPMBI kali ke-96. Baik, kita berehat seketika selepas ini. Tirai besi ibarat taman ilmu. 20 Ramadan 1446 Hijriah menjadi detik paling indah buat Fatimah bukan nama sebenar apabila dia dibebaskan hari ini selepas selesai menjalani hukuman penjara sepanjang 5 tahun 4 bulan mendiami tirai besi. Lokasi itu umpama sekolah buatnya yang banyak mengajar tentang keindahan Islam. Dia yang juga seorang mu'alaf sejak 2017 menganggap bahawa hukuman yang diterima gara-gara kehilafannya sebelum ini satu hikmah terbesar dalam hidupnya. Tembok besi yang dianggap seperti neraka sebenarnya adalah syurga buatnya kerana di sinilah taman ilmu sehingga dia mampu menjalani kehidupan sebagai Muslim sebenar. Saya seorang mu'alaf. Dekat luar saya macam tak tahu saya, saya tak tahu apa, apa pasal Islam, masuk Islam tapi saya tak belajar masuk penjara baru saya tahu rasa berpuasa tu macam mana. Saya boleh membaca Al-Quran dalam penjara setiap kali Ramadan sepanjang tempoh itu juga Fatimah bukan nama sebenar mampu khatam al-Quran dan mempelajari bacaan dalam solat. Hari ini juga umpama permulaan baru hidupnya bersama suami dan dua anak. Malah Fatimah nekat untuk mengajar ilmu Islam kepada keluarganya. Bagi saya masuk penjara ni saya keluar mungkin ini permulaan hidup baru untuk saya. Saya macam saya harap macam kalau saya bebas nanti pandangan orang luar tu macam saya tak nak macam orang luar pandang pandang kita ni kalau penjara bekas panduan pandang rendah dengan kita. Sebab so kita dalam penjara terlalu banyak benda yang kita belajar. Fatimah Antara prospek yang berkesempatan menghadiri iftar perdana peringkat penjara wanita Kajang, anjuran Hadijah International Waqf Foundation dengan kerjasama CIMB Islamic. Ini salah satu cara untuk kita menyantuni mereka dan uh, apa memikul uh, beban yang mereka rasai di dalam bersama. Jadi ya. so kita merasakan uh, membuat iftar bersama bukan hanya agihan makanan. Pada awalnya memang kami agih makanan saja, tapi sekarang kita laksanakan juga iftar perdana secara tahunan insyaAllah dengan kerjasama penaja. Program yang masuk tahun kelima itu turut menampilkan pendakwah Asni Abu Mansur yang menyampaikan curamah serta khasidah dan berbuka puasa bersama prospek. Seorang penolong pendaftar Mahkamah Syariah, Kanga, mengaku tidak bersalah di atas pertuduhan memperdayakan sepasang suami isteri untuk menyerahkan wang sebanyak RM3,000. Wang itu sebagai dorongan mendapatkan hikmat guaman bagi permohonan pengesahan anak di Mahkamah Tinggi Syariah, Kanga pada 2021. Mengikut pertuduhan, Muhammad Azizi Othman didakwa menipu Nur Atikah Muhammad Rahimi Elias Muhammad Abdul Halim dan Muhammad Syafi Alias dengan cara memperdayakan pasangan itu untuk mempercayai bahawa dirinya boleh mendapatkan hikmat guaman bagi permohonan pengesahan anak di Mahkamah Tinggi Syariah, Kangar. Kesalahan didakwa dilakukan di bilik penolong pendaftar Mahkamah Syariah Kangar pada 17 Mac 2021. Hakim Sharifah Nur Azlita Said Halim Idit membenarkan jaminan sebanyak RM8,000 dengan seorang penjamin warga Malaysia. Kes disebut semula 24 April depan. kerja-kerja penyelenggaraan jalan di semua lebuh raya yang melibatkan penutupan lorong akan dihentikan sementara bermula 24 Mac hingga 7 April sempena Aidilfitri. Arahan itu dikeluarkan bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas berikutan pertambahan jumlah kenderaan pada cuti perayaan. Masa perayaan ramai balik kampung ya. Kita macam ini bukan perkara baru perkara biasa lah kita arahkan supaya dalam satu masa kesemasa masa pilihan eh apa perayaan tu, ha, jadi tidak ada kerja-kerja apa pemegi dan pembinaan dan kerja-kerja uh, boleh -kerja dibuat sebab akan mengganggu dan boleh mengakibatkan kesesakan jalan. Bagaimanapun jelas beliau hanya kerja-kerja kecemasan sahaja dibenarkan sepanjang tempoh berkenaan. Datuk Seri Alexander ditemui selepas merasmikan pembukaan jalan persekutuan FT51 Seremban Kuala Pilah. Sementara itu ditanya berhubung diskaun tol sempena Aidilfitri, beliau berkata, "Ia akan diteruskan sebagaimana sambutan tahun baru Cina lalu dan tarikhnya akan diumumkan dalam waktu terdekat." Syarikat Farmasutikal Bumi Putra Jardin Pharma Berhad terus memperkasa aspek penyelidikan dan pembangunan R&D bagi menghasilkan lebih banyak ubat-ubatan yang berkualiti. Untuk tujuan itu, Jardin Pharma Berhad memetrai Memorandum Persefahaman MOU bersama International Medical University IMU di Ibu Negara siang tadi. Pengasas Jardin Pharma Berhad Dr. Mariam Aziz berkata kerjasama itu dijangka dapat merapatkan jurang antara sektor akademik dan industri pharmaceutical. Kita nampak gap dekat situ adalah projek ini dia tak dapat dikomersialkan um, tapi on the other hand kalau kita tengok industri pula kita banyak buat benda-benda yang rutin tapi kurang dalam R&D. Jadi sebenarnya kalau kita boleh combine between the two maksudnya antara R&D dan juga um, manufacturing ataupun um, distribution of medicines dekat dalam ni dekat dalam market jadi kita rasa benda tu dia akan wujudkan satu impact yang jauh lebih besar di mana Malaysia akan berkemampuan untuk mengeluarkan produk-produk uh, ubat yang jauh lebih ber berkualiti uh, produk ubat yang uh, berteknologi uh, dan mungkin less side effects. Menerusi MOU itu juga Jardin Pharma Berhad menekankan kepentingan latihan kepada pelajar universiti berkenaan agar kepakaran dalam industri dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Sementara itu, menurut pensyarah di Jabatan Kimia Pharmaceutical IMU, Profesor Madya Dr. Srinivasa Rao Saginidu, kolaborasi ini mampu meningkatkan mutu akademik pelajar selain berupaya menyesuaikan silibus pembelajaran dengan keperluan industri semasa. This partnership, uh, we provide um, mutual benefits for both uh, academia, like IMU as well as Jardine. In terms of, uh, um, we would be able to know the industry's trends, and accordingly, we be able to, you know, uh, improve our curriculums. First thing, and second thing is, um, as I mentioned earlier, the experiential learning, uh, which is very important for student's journey. Um, so, um, this partnership gives us. to, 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 to provide those experiential learnings through internship opportunities. R&D juga dilihat satu bidang penting yang berupaya meningkatkan kualiti farmasitikal negara sekaligus mampu daya saing Malaysia dalam industri farmasi global. Pakaian basah, gara-gara bah, peniaga terpaksa lelong baju. Seorang peniaga bazar Aidilfitri di Kota Tinggi Johor terpaksa menanggung kerugian besar apabila cubaan kali pertamanya untuk menjual pakaian raya diuji dengan bencana banjir. Hujan lebat berterusan di Johor bermula kemarin dan semalam menyebabkan kemah milik Dia Meli Asman dinaiki air sehingga menyebabkan hampir semua pakaian jualannya basah. Anak muda berusia 21 tahun yang berasal dari Pahang ini tidak menyangka akan berdepan ujian besar ini berbaki 10 hari sebelum sambutan Hari Raya. Tidak mahu terus melayan kesedihan, dia berhasrat untuk menjual pakaian terjejas secara lelongan demi mendapatkan semula pulangan modal. Jadi kalau nak lelong pun bolehlah jual murah-murah. Lah. Boleh, macam perasaan bila bagi itu rasa apa, memang tak kena. Memang sedih lah. Masa kemas tu kita tak, uh, tak tak tunjuk lagi sedih lah. Bila balik rumah saya tidur tu memang malam nampak mata bengkak kan. Memang saya sedih lah. Sampai tertidur lah naik semalam. Sementara itu nasib menyebelahi peniaga tudung Azmir Isa apabila dia dan pekerjanya sempat menyelamatkan barang jualannya. Usaha pekerjanya meninggikan platform bagi menghalang kemahnya dinaiki air juga tidak berhasil apabila air naik terlalu pantas. Kalau ikutkan kita Niaga ni selalu hujung minggu ataupun dah minggu terakhir tu memang kita memang waktu ni lah kita nak kerja buat sale kan. Tapi itulah dugaan kami terima sebab barang kita dapat buat selamatkan semalam. So tak banyak lah mungkin kita punya pallet, carpet dah lagi kena ganti semula. Bazar Aidilfitri di Kota Tinggi yang terletak bersebelahan Sungai Johor menempatkan 147 kemah peniaga Daripada jumlah itu, lebih 20 kemah terjejas akibat banjir yang melanda daerah itu semalam. Setiap kali hujan lebat, ruang solat utama Surau Jumaat Al-Islah Seksyen 7 Shah Alam pasti akan menerima tempias air berikutan keadaan siling dan atapnya yang sudah uzur. Situasi itu sudah berlarutan selama bertahun-tahun dan dibimbangi struktur siling surau yang sudah berusia lebih 20 tahun itu boleh runtuh bila-bila masa jika kerosakan tersebut tidak dibaik pulih. Selain masalah kebocoran atap yang serius, struktur binaan surau ini juga jelas sudah retak. Akibat menerima tempias air hujan, lantainya juga turut pecah dan licin dan ia boleh mengundang bahaya kepada jemaah. Lebih teruk, sistem pendawaian elektrik tidak lagi dalam keadaan baik. Malah, jemaah pernah bergelap ketika bulan Ramadan. Tiap kali solat Jumaat, surau ini terlalu padat sehinggakan jemaah terpaksa solat di pekarangan surau. Tengok kat sini kalau hari Jumaat melimpah jemaah sampai keluar sampai ke pagar ada yang terpaksa buka bilik jenazah untuk nak solat di dalam bilik jenazah tu terpaksa bentangkan tika sejadah ekstra untuk ramai boleh solat dan ibadah di surau ini. Bahkan plus satu lagi keadaan surau yang semakin uzur kalau kita tengok lantai yang licin, siling yang dah makin merekah, kan dinding-dinding yang dah mula pecah dan sistem pendamai elektrik yang semakin membimbangkan jenis ingat kita perlulah untuk manfaatkan 10 malam terakhir ini untuk kita dapat infak dan bantu surau Al-Islah Seksyen 7 Shah Alam supaya jemaah dekat sini dapat solat ibadah dalam keadaan selesa, selamat dan juga kondusiflah keadaannya. Ahli karya juga berharap agar surau berkenaan dapat dinaik taraf demi keselamatan dan keselesaan jemaah. Jelas Izhar, pembinaan Surau Al-Islah memerlukan kos berjumlah 10 juta ringgit Namun, dana terkumpul setakat ini hanya 3.2 juta ringgit. Sumbangan kepada pembinaan surau Al-Islah boleh disalurkan ke akaun tertera atau layari www.surawalislahsection7.com. Skuad Hijrah Prihatin Bubur Lambuk bakal memperluas lokasi agihan di luar Lembah Kelang tahun depan. Menurut ahli lembaga pengarah TV Al-Hijrah, Zulkarnain Abdullah, inisiatif tanggungjawab sosial korporat itu dalam masa sama dapat merapatkan hubungan TV Al-Hijrah bersama masyarakat luar. InsyaAllah kita kita sedang merancang untuk lembah tempat dan macam tahun ini kita ada banyak di Lembah Kelang. Jadi so mungkin untuk tahun depan kita kita buat lebih di luar juga lah untuk untuk sesi pemberian bubur lambuk ni. Beliau berkata demikian selepas mengagihkan bubur lambuk kepada penduduk dan jemaah Masjid Gomba Utara hari ini. Setiap kali Ramadan, lima lokasi dipilih untuk agihan 800 pek bubur lambuk termasuk satu lokasi di luar Lembah Kelang dan tahun ini agihan di luar Lembah Kelang melibatkan negeri Melaka. Masjid Gombak Utara merupakan lokasi keempat dan lokasi terakhir bertempat di Sekolah Tahfiz Al-Habbah Batu Kif dan akan diadakan pada 20 Mac depan. Kedutaan Arab Saudi menerusi program penjaga dua masjid suci mengagihkan 150 juadah berbuka puasa kepada kaki tangan TV Al-Hijrah. Ia sebahagian daripada sumbangan tahunan Raja Arab Saudi Raja Salman Abdul Aziz kepada negara Islam di seluruh dunia. Walillah alhamdulillah al-musharakah di bulan yang ini dan melamasat al-akhwah al-ashiqah الهجرة هذه مأخوذة من من مسمى هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم وتعد هذه القناة من من القنوات الأولى في ماليزيا يسعدنا ذلك المشاركة معهم في هذا البرنامج. TV الهجرة أنتر دو ستيشن ميديا يان تربيلي. Menerusi program tersebut sekaligus melambangkan hubungan baik yang terjalin antara kedutaan Arab Saudi dan stesen televisyen Islamik pertama negara. Sekembali nanti 30 pesawat baru perkasa industri penerbangan negara. Tempahan 30 pesawat baru Boeing 737 oleh Malaysia Aviation Group (MAG) mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai peserta utama dalam penerbangan global. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata pencapaian tersebut bukan sekadar memodernkan kumpulan pesawat MAG, malah meneguhkan asas ekonomi Malaysia dalam dunia yang semakin kompetitif. Datuk Sri Anwar berkata tempahan MAG itu sebagai pelaburan yang mengesahkan komitmen syarikat itu untuk melakar kemajuan demi masa depan perjalanan udara untuk seluruh rakyat Malaysia. These aircraft will improve travel, incorporate modern technology and enhance efficiency while also creating jobs, driving tourism and strengthening industries that thrive on a robust aviation sector. The ripple effect will be felt across our economy, creating new opportunities for businesses and individuals alike. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan pertukaran dokumen simbolik antara MAG, Boeing dan CFM International di Putrajaya hari ini. Turut hadir Menteri Pengangkutan Anthony Loke Siew Fook, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Pengarah Urusan Hazana Nasional Datuk Amirul Faisal Wan Zahir dan Pengarah Urusan Malaysia Aviation Group Datuk Kapten Izham Ismail. Datuk Sri Anwar berkata syarikat penerbangan National Malaysian Airlines bukan sekadar sebuah syarikat penerbangan, ia juga merupakan ikon negara yang membawa bendera Malaysia ke setiap pelusuk dunia. Tempahan yang disertakan dengan pilihan membeli 18 pesawat Boeing 737-8 dan 12 pesawat Boeing 737-10 dengan kuasa enjin CFM LEAP-1B itu akan dihantar menjelang 2030. Sekian berita Ali Jera untuk malam ini. Saya Fazida Mustafa dan Jurubahasa Isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Assalamualaikum dan selamat malam. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'dainina wa na'udhu bika min syururihim Allahumma bad شملهم وفرق جمعهم وشد كلماتهم وزلزل اقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله